Okey, Matt, you is watching. Ah. Okey, mari kita start dah. Berapa dah? Kita start dah. Kita start, kita start. Okey, share dulu. Okey, alright. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allah, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih ni dah. Okey, kita start hon ni dulu. Tak clear ni. Oh, tak headok tapi tak stopper ni rasa ni. Ha, tak headok. Ha, tapi tak stopper ni, tak stopper ni dah. Copyright dia tahun 1984 dah. Condition. Kakak royo tu. 9. Wei, comel. Walaupun tak headok kain. Kakak. Supos 9/5 atau 10? Supos 9/10. Tak apa, kita tak atas 9/10 dah. Oh, nanti kita cek. Tak ada pihak mana-mana dah. Oh, comel lah dia pindah kokok. Okey, ukur dulu. Oh, merah. Tahu tak si, hari ni kita buat. Oh, comel bagi. Dia kata pihak. Hari ni kita buat gini. Hari ni kita offer harga dulu. Oh, permula air dah. Permula air buka cerita kita terang offer harga dulu. Kita offer harga lagi untuk power sale ni dah. Condition 9/5, 9/10 dah. Bagi A. A plus dah. A plus. Tak ada. Tak ada cross okay mana-mana deh. Memang baju perfect. Okay, bubuh harga deh. Okay, Zan. Try 500. Okay, alright. Terima kasih. Okay, gila lagi. Tak usah rusing. Kita ambil murah-murah ya. Condition 9/5/10 boleh we. Ha, tapi tak apalah kita tak atas 9/10. Tak start print deh. Tak start print. Tak deh. 1K. Orang tahu go. Dia orang tahu go. Orang tahu harga deh. Okay, 1K dah. Satu kira dah, pergi sikit lagi. Kita nak kira dah. Ni, bagian ni market, 1.8 dah. 1.9. Okey, dah siap, warpak. Mi, terima kasih Mi. Okey, I love you. 1,000 pergi lagi sikit. Memang bagian puas hati dah. Condition kamu memang puas hati. Haa, memang tak ada cacat celah kat mana-mana baju ni. Dah. Haa. 1K pergi sikit lagi. 1.1K. King hotdog. King barang. Okey. Mi, terima kasih Mi. I love you Mi. Okay, gini. Tak apa, kita kira mudah basah dah. Kita nak kira bawah pada market. Banyak. Market dia 1.9 dah. 1.9. Nasib saya kira Merosi 31. Biar saya kira harga bawah pada market. Memek jepok sangat-sangat 1,100 bagi ni. Bagi ni paling-paling bodoh pun orang duk buat 1,500, 1,600. Paling-paling murah 1,900. Paling-paling murah. Okay, sekarang saya kira 5 dah. Kira 5 dah. Dan ini di harpe. Dengan 1,100. Okey, 5 saya kira. Okey, saya ni saya kira 7 dah. 7. Tak ada orang litah. Tak ada. Orang patut bermana jackpot untuk mi. Jackpot untuk dia. Dan ni kira mah 10. Okey, last review dah. Okey, tamat dah. Saya nak komen tamat. Okey, dan saya ni leading. Okey, Ari Aika. Gamal lembu. 1,150. Okey. Tamat dah. Tamat. Jepok lah 1,150. Memek terjepok. Okey. Ari Haika. Tekan satu buah nombor telefon. Oh, dia amuk-amuk macam mana lagi. Dia amuk-amuk macam mana kali. Ah, nyamai-mai dengan ambo. Nyamai boleh. Tak kenal deh. Okey, alright. Okey, West Neck. West Neck ni saya nak gigit tapak kosong ya. Okey, ukur. Ah. Ular putih. Okey. Siapa nak main? Tekan satu. 15 orang tekan satu. Tapuk kosong. Tak cara. Pitch 19. Labuh 27. Condition 9/10. Tax free fork. Kain 50-50. Main USA. Jahit single atas, single bawah. Tiada tulang tepi dia. Limited edition. Sebab single bawah. Ada? White snap. Right, Amir. Sahabat Amir. 130. Okey. Firman 100. Azhar. Ha, terima kasih ha. 210. I love you, you love me. Okey. Eddie. Sahabat Amo. Orang tahu kebarat 290. Masa 3 minit dah tak. You will bet 270. Okey. 270. 300 Adan. Adan set curi goba. Okey, 300. Masa tinggal 9 minit lebih lagi untuk saya. Awak menangnya 300. Super boleh saja dah. Bagi ni 800 juga ni dah. 800 juga untuk West Neck ni dah.
Okey ha, 310 kau. Iwe be 400. Orang tahu go, orang tahu bage. Orang tahu go, orang tahu bage. Orang tahu. Okey, sekarang kira lape. Lape, lape. Allah 400 supo boleh saja. Okey, last preview dah. Meme je pok lah 400 bage ni. Okey. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Dan tambahlah riwayat maju ni dengan RM400 kepada Iwan Bek dah. Iwan Bek. Okey, Iwan Bek tekan 1 bubuh nombor telefon. Okey, siapa nak main tekan 1 untuk Miki lah. Untuk Miki. Untuk Miki. Bek tropi tok dah. 100% tak tropi tok. Okey. Tekan 1. Tekan 1 berapa orang? 15 orang tekan 1 on tapak kosong untuk Miki. Condition 9/10. 100.5. Habis cong kita. Weh 100 tak ada. Mama Mahdi, Sabah Amor 170 ya. Terjebak. Ha, bagi ni orang dia buat. Orang dia luar paling-paling murah pun 400. Abdul Ayi 210. Okey, masa tinggal 1 minit lagi untuk saya kira. Tak kira lah berapa pun. Menang murah rezeki awak. Tak ada ha. Oh, kedai saya buat beat tapak kosong. Sendiri mau ingat lah. Haa, oh, dah. Okey, habis cong. Dengar 230 dah. Okey, masa tinggal 30 saat lagi untuk saya kira. Awak benar murah rezeki awak. Okey. Abdul Ayi, 24. Okey, 10. Last preview daripada nombor. Beat 17. Setengah. 18. Labuh 2 penit. Hingga 2 penit setengah dah. Okey. 10. Memang terjepok 240. Baju ni tak ada orang jual dah. Tak ada orang jual 240 bagi ni. Neh, okey weh. 2.5 kita mak. Okey, next item. Saya buat. Politik dulu. Okey, min 130. Okey, ni min 130. Abel Choco Witif 130. Muhammad Charu 2.5. Okey, alright. Bagi ni benar bawah 500 super boleh saja ni bagi ni dah. Tak mayong. Tak mayong copyright politik. Zara, Zara. Okay, alright. 208. Muhammad Syarul 300. Allahu akbar. Teramat sangat murah bagi ni. 32 Abang Masya 32. 33 Farid Remy sahabat Ambo. Muhammad Syarul 3.5. Bagi ni memang terjepok 360 memang teramat-amat sangat murah. Okay, tamat. Tamat. Okay. Habis masa kita tekan 1 bubuh nombor telefon 370 siapa rezeki awak dah murah teramat-amat bagi ni. Siapa nama tekan 1 Alabama 20 orang tekan 1 on tapak kosong Alabama bagi cukup sarak dah. Tek Alabama pik 17.5 labuh 2 penel kopirat dia tahun 1984. Ok off harga lah sini 200 lah ni dek Zara off harga Rizame 250 300. Habis Zara kita. Jepo habis. Roy Saimi, sahabat Ambo. Amin, terima kasih. 340. Okay. 400. 400 tak ada. Gi selakoh. Selakoh setengah lagi. Habis asli go kita. 400 setengah kira. Okay. Partner. Tak kira. Partner. Habis asli go. Sahabat Ambo. 407. Last preview dah. 500 tak kira. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dan go. Tamatlah riwayat baju ni dengan RN 500 kepada Tolly All dengan RN 500 positif 10. Kemo dah, kemo. Kemo. Kemo, baby. Kemo, baby. Bawa kopi. Kita buat kemo dulu. Lepas ni kita buat pita pokosul dah. Kita buat apa harga dulu ni. Okay. 300. Iwe back. Orang kena bear, orang tahu go. Okey, habis hari kita pun orang tahu go. 380. Apa orang tak tahu harga? Okey, okey apa orang tahu go? 400. Sat ni pun 300 tak tahu go. Bu 400 tahu go. Tahu go. Gis sikit lagi. Gis sikit lagi. Masa go si. Ha gitu. Gis sikit lagi. 400.5. 400.5 bukan harga dia. Tak sticker 47 ni webek. 389 apa? Ah, mungkin sikit lagi aku kira. Ah, mungkin sikit lagi aku kira. 500. Iwe bet 500. Gi sikit lagi weh. Weh gi sikit lagi weh. Weh gi sikit lagi weh. Kita nak kira dah, asnoti.
Kita nak wiaga jepok ni. Bubur 5.5 kita main rosi. Bubur 5.5 kita main rosi. Okey, orang tahu harga, orang tahu barang. Orang tahu harga, orang tahu barang. Ha ni, orang tahu harga ni. Ni barang. Ni barangnya. Okey, saya kira seperti yang saya janjikan. Okey, right. Okey, last preview dah. Tak ada orang foto jackpot barang ni. Okey. Come on, baby. Okey, 15 rayon dah, 15 rayon. 3 kain, 15 rayon dah. Condition lebih kurang 8/5/10. Jai singa atas, singa bawah, tiada tulis tepi dah. Okey, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dan tamatlah riwayat baju ni dengan RM550 kepada Muhammad Fazli, sahabat hamba. Muhammad Fazil. Oh, Fazli, ikut dia sebut. Oh, biasalah hamba tak faham dua perkara. Menulis dengan baju. Okey, siapa nama? Okey, siapa nama? Tekan satu cepat untuk Faison. Tekan satu. Tekan satu untuk Faison. 10 orang ya, saya tak serama. 10 orang ya. Sebab hari ni sebab saya nak wijet pok kepua awak ni. Nak wijet pok. Hafiz. Hafiz, 2.5 jalan. Fidaus, Norden, 300. Oh. Fidaus, Norden, 300. Masa tinggal 2 minit lebih lagi untuk saya kira. Sekarang ni 300. Abang Ji yang mahu. 310. Alhamdulillah Abang Ji support. Terima kasih Abang Ji. Haa. Liga kita 3.5. 400 hari Remy. Haa. 410 habis Liga. Habis kita 402. Okey, habis kita tahniah habis. Tahniah dah kongres. Congratulations. Okey, UFS festival condition that stock. That's crystal condition that stock habis. Belum di titik air. Okey. Uku. Okey. Pik 18 kali 27. Okey, siapa nama tiket 1? 100. Okey, berilah. Offer harga lah sini. Offer harga sini. Habis ni kita 150. Habis ni kita 200. Okey, pergi lagi. Sikit lagi. Pergi kau lah. Macam kau. Kita main murah-murah. Kita main rosi. Cepat. Pergi sikit lagi. Dua festival ni. 2.5. Saya buat selek. Condition dia stop habis dah. 300. Okey, right. Brum. 3-2 habis ni kau kita. Sabar hamba. Okey, 10. Last preview, pick 18, labu 27, lapik ni. 28 tak? Labu 28, 27, kita tak ingat tu. Okay. Condition desktop, desktop. Desk kristal, kain 50-50. Copyright tahun 1983. Kain 50-50, jahit sehingga atas dan bawah. Desk kristal dah, desktop, habis. Okay. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1 dan tamatlah riwayat pagi ni kepada Abang Asli kita dengan RM350 dan tamat. Kita buat Bon Jovi dulu. Bon Jovi. P9.5, labuh 28. Okey, hari ni offer harga. Cepat. Offer harga. Okey. 3.5 kena lagi. Berapa orang dah view? Tapi 4 orang lagi. 400. Abang Mek kita 400. Gila lagi. Gila sikit lagi. Pasal kosin, kita nak wih harga jackpot ni. Okey, Masyah 420. Gih sikit lagi, cepat nak kira dah. Pasal kosin, kita kira, kita main rosin. Saya nak wih harga bawah teramat-amat pada market. Pasal kosin kalau dengan saya, saya tawar nyanyi kau. Saya jual item kapo-kapo, saya nak buah-buah awak ambil dan boleh jual balik. Itu macam. Awak bakal lepas tu, buah awak boleh jual balik. Bermakna, bakal satu tong, lepas jual satu tong. Jadi dua tong. Situ sebentar. Okey, gini. Gini, saya cabar apa awak hang nak ada lain ni. Bubur 500 kita main rosi. Okey. Pi 19. Setengah labuh. Tengah 28 labuh tepi berapa tadi? 24 ke 25? Lebih kurang ada. Okey. Condition 9/10 teh amren kali 50. Okey, tamak. Jepok amak-amak dah 500 baju ni. Memek jepok amak-amak baju ni 500. Oh, jepok. Okey, Abang Azli tekan satu bubur nombor telefon. Awak boleh jackpot belaka. Kemo tadi jackpot, Honey pun jackpot dah. Honey kalau awak nak paling-paling tak ada 200 dah tangih. Awak utuh 200 dah tangih. Paling-paling murah. Paling-paling murah 200 dah tangih awak boleh utuh. Ni baju ni. Kepada semua, jangan lupa tekan butang subscribe. Anda berpeluang memenangi hadiah wang tunai nombor 1 bernilai RM2000. Nombor 2 bernilai RM1,500. Nombor 3 bernilai RM1,000. Nombor 4
bernilai RM500. Syarat penyertaan, subscribe channel WeWarpak. Screenshot berserta caption yang menarik. Post di page Facebook MyIrwan Warpak. Para pemenang akan diumumkan setelah subscribe channel WeWarpak mencecah 50.